Hai guys, assalamualaikum. Kita bertemu lagi di dalam YouTube channel DPP Studios bersama saya Miro Aiman. Tapi hari ini kita tak ada Tun Teja dekat sebelah saya. Pada peminat-peminat Tun Teja, jangan fras. Tun Teja akan kembali dalam segmen analisis DPP tak lama lagi. Tapi untuk hari ini kita kembali dengan segmen bual bicara DPP bersama kita ada tetamu istimewa pada petang yang indah ni. Beliau tak lain dan tak bukanlah Azmi Aris. Player yang nama beliau memang sedang meningkat naik lah dalam kalangan peminat bola sepak di Malaysia. Okey Azmi. Ya. Macam mana hari ni? Sihat? Sihat, alhamdulillah. Syukur. Okey. So hari ni kami ada beberapa soalan lah nak tanya dekat Azmi. Kaitan dengan career, kaitan dengan life sebagai seorang player bola dan juga kaitan dengan kata-kata untuk menyokong di hujung video nanti. InsyaAllah. Okey, so ready ya? Boleh. Kita ada dah 5-6 soalan. Okey, saya tak mau nak celoteh panjang lah. Saya nak tanya Toy. Masa awal-awal first game, okey, bila team umumkan senarai first 11 player lawan KL. Okey, kami memang 100% tak jangka yang nama Azmi Aris akan tersenarai dalam first E. Tapi sebelum saya nak tanya dengan lebih lanjut, saya nak tanya dululah. Boleh tak Azmi cerita sikit permulaan karier Azmi Aris ni macam mana? Peminat-peminat kat luar sana pun nak tahu juga. Permulaan karier ya. Permulaan karier tu macam start daripada form 1. Daripada form 1 tu saya dah start main Bukit Jalil. Form 2, form 3, form 4 Utara Impian, and then sampai form 5 saya dah main untuk ASEAN School. ASEAN School untuk Malaysia. So start pada situ, saya dah keluar daripada sekolah Utara Impian tu baru saya start main presiden. Presiden baru 21, 18 saya dah main untuk presiden. Start pada situ sampai ke tahun lepas lah saya main untuk presiden. Oh, maknanya kira-kira daripada umur 18 Azmi tak main piala belia tu lah. Tak, saya tak main piala belia, saya terus ke presiden. Presiden. Mungkin coach nampak potensi. Insya. Okey. Lepas tu masa bila start main left back ni? Memang posisi asal ke macam mana? Posisi start main left back lah. Saya pun baru main tahun lepas, baru start main tahun lepas Liga Presiden. Sebelum PKP tu ada 4 game tu. Ada 4 game. So 3 game saya main untuk, saya tak main left back, saya main flank kiri, flank kanan. And then last game dengan Kelantan United baru saya main dengan saya main back kiri. So start pada situ saya main back kiri lah. Maknanya posisi asal yang Azmi main sebelum ni adalah flanker. Tapi main posisi baru cepat adapt. Alhamdulillah. Nama naik lah, rezeki lah. Alhamdulillah. Okey. Kemudian sebelum nak start Liga Super season ni, apa yang Azmi buat sampaikan dapat dalam squad dan dapat first E? Sebab Azmi kita tahu Azmi kena compete dengan player macam Azwar Arifin, Azmi Muslim. Tapi apa yang Azmi buat sampai dapat pikat hati coach? Kerja keras. Yang tu yang paling penting lah. Kerja keras tu kalau saya stop dekat situ je, saya takkan dapat benda ni semua. So saya setiap hari, setiap training saya tunjuk, aku nak tunjuk kat coach yang aku nak main. So alhamdulillah dapat mencuri tempuan coach. Kerja keras. Ya. Sambil tengok video Alfonso Davies. Alfonso Davies betul. Sebab saya perasan sebelum ni Azmi ada mention yang Azmi minat betul. So maybe ikut style permainan dia lah. Ya, betul. Okey, tapi lepas tu ada yang cakap Azmi ni produk Bintang Biru. Betul. Saya main Bintang Biru sejak saya umur darjah 2 dah start main untuk Bintang Biru. Tim bawah 10 tahun lah. Ya, betul. Darjah 2, darjah 3, darjah 4, darjah 5. Saya dah start dah. Start pada darjah 5 tu saya dah start main untuk Bintang Biru. Ya, adalah sumbangan. Kelab bangga. Betul. Player-player dapat main untuk state kan. Oh, cop. Kita iklan sat. Orang kita. Lah ni saya nak abang dekat hangpa semua. Dekat Big Tasty Setia Triangle Pulau Pinang, kita ada menu makanan terbaru.
Ha, antaranya kita ada chicken teriyaki, cheesy lemonade chicken, seasoned spaghetti, creamy lemon prawn pasta dan juga lemon butter prawn spaghetti. Ha, sempoi geng. So apa macam? On tak on? Okay, kalau on, jom kita sambung video ni. Layan. Okay, lepas tu sekarang ni kan Azmir dah dapat masuk dalam squad kita, dalam squad Liga Super. Betul tak? Azmir rasa apa lagi yang Azmir perlu improve dan apa yang Azmir perlu buat supaya Azmir punya performance boleh lagi naik depan ni? Mungkin sampai boleh dapat Malaysia ke? InsyaAllah. Kalau yang paling penting tu stamina. Stamina kena jaga. Biasalah muda kan, rehat kena cukup, kena tidur awal. Yang tu lah saya kena tingkatkan lagi, maksudnya macam daripada segi teknik, teknik saya kena tingkatkan lagi, stamina, yang tu je lah yang paling penting pun. Kalau dalam training, selalu belajar daripada siapa? Saya selalu belajar daripada player-player yang berpengalaman lah. Macam Latif Suhaimi, apa Azmi Muslim, Azwan Arifin, walaupun dia baru umur 24-25 macam tu, tapi dia still ada pengalaman main untuk liga-liga yang besar macam ni lah. So still tanya pendapat dia, tanya pendapat Azmi, Latif untuk saya ni lah. Tapi first kali saya nak bagi credit. Satu lagi saya nak mention kat sini, Coach Saiful. Saiful apa nama dia? Orang panggil Makpun lah. Saiful Muhammad, betul? Mak Saiful. Dia pun dulu main back kiri. So, dia pun banyak bagi lah. Bagi pendapat, bagi tunjuk ajak kat saya. Betul lah orang cakap, istilah learn from the best. Oh, betul? Be the best. Betul? Tapi alhamdulillah lah, rezeki sekarang ni apa daripada pemerhatian saya, bukan takat fans Penang lah ni kenal Azmir, tapi fan-fan luar pun dah mula buat posting dah. Alhamdulillah. Pasal player yang bernama Azmir Aris ni. Dan saya pasal nama Azmir start naik lepas lawan JDT lah. Betul. Walaupun kita kalah 2-0 dekat Stadium Sultan Ibrahim. Betul. Tapi saya pasal fans-fan luar post, player Penang berjaya ikat, berjaya rantai Safawi Rashid. Banyak persoalan lah pasal benda ni. Macam mana boleh pegang player tu dalam game tu, macam mana? Bagi saya lah, mungkin dia ni tak 100% on form masa tu. Sebab tu memudahkan sikit lah kerja saya, sikit lah kerja saya. Kalau dia 100% on form, mungkin susah lah nak jaga siapa Wirashid tu. Siapa tak kenal kan? Okay, lepas tu ni ada soalan daripada seorang penyokong kita. Sebab kami ada cerita posting pasal Azmir dekat Facebook Demi Pulau Pinang, dan ada seorang fans ni dia macam bagi cadangan soalan lah untuk tanya kepada Azmir. Dia tanya, apakah misi yang diletakkan untuk Azmir setelah berjaya masuk ke dalam squad utama kita untuk musim ni? Okay, bagi saya tu, saya pun still muda, baru 22 tahun. So pengalaman saya nak, misi saya ni saya tak fikir untuk tim, tak fikir untuk nak pergi tim luar atau apa-apa. Just nak untuk diri sendiri, saya nak cari pengalaman, apa yang boleh kaut tu kaut lah. Apa yang boleh sok tu sok lah. Kalau ada rezeki dapat main untuk tim luar, InsyaAllah saya akan pergi cari pengalaman untuk be the best, InsyaAllah. Mungkin target tahun ni nak tercalon untuk kategori pertahanan terbaik ke? Terlambat lagi lah. Lambat lagi lah. Still muda. Banyak kena belajar lagi. Okay. Katalah kalau Azmir ada rezeki untuk main dekat kelab Liga Luar. Kita tak payah cerita Europe lagi lah. Asia Tenggara dulu. Kelab mana yang, ataupun liga mana yang Azmir rasa Azmir nak main? Asia Tenggara lah. Saya macam tertarik juga dengan Liga Thailand ni. Thailand League ni kan. Saya macam tertarik juga dengan mereka punya, daripada segi facility mereka, daripada segi player mereka macam mana. Mereka punya ni, saya macam minat lah dengan Thailand ni. Itu lah. Sebab player Malaysia pun ramai juga kan main Thailand. Betul. Lah. Macam terbaru Mak Yo, Dominic Tan, Tony Sumare. Okay, lepas ni
InsyaAllah game lawan Perak belum lagi. Mungkin next home game lawan Sabah, penyokong akan mula masuk stadium. Ada apa-apa ucapan tak untuk penyokong? Penyokong. Saya sejak saya main untuk Liga Super ni, ini kira saya first time main dalam liga yang besar, tak ada penyokong. So saya pun terimpi-impikan lah dengan sokongan-sokongan anda dekat stadium. So saya harap semua penyokong-penyokong dapat datang stadium, meriahkan lagi stadium walaupun boleh masuk dalam 2,000 orang. 2,000. Betul? 2,000 orang. So insyaAllah saya dengan tim akan bagi yang terbaik lah untuk penyokong-penyokong kat sana. Last, satu soalan cepumat. Target season ni, berapa gol nak skor? Walaupun main left back kan? Saya dapat satu gol pun dah cukup lah bagi saya. Sebab saya baru first time kan main Liga Super. Saya dapat satu gol pun, itu dah kira satu kejayaan yang besar lah dalam 2021 ni. Okay. So, itu cerita bersama Azmi Aris. Kepada penyokong-penyokong ataupun penonton yang masih lagi tertanya-tanya siapa Azmi Aris ni sebenarnya, jadi kami dah bawakan khas Azmi Aris bersama dengan kami untuk segmen Bual Bicara DPP bagi episod kali ni. Sebelum ni kan nampak dia tanya bila nak interview player, tapi terang-teranglah saya cakap disebabkan oleh faktor liga, sebab jadual pun pendek. Sebab sebelum ni kami dah pernah buat and fans pun nak tanya bila nak interview player lagi. So benda ni disebabkan oleh schedule jugalah. Jadual padat. Jadual tepi padat. Padat. Kami nak kacau player pun rasa macam sebuah salah yang tak kena. Dan kami tahu player dia ada jadual sekian-sekian, lagi-lagi main liga profesional. So macam sekarang ni liga rehat. Alhamdulillah lah rezeki kami dapat. Lah. So, saya memang sangat-sangat terima kasih lah kat sini. Sama-sama. Okay. Terima kasih lah sebab jemput saya juga. Alhamdulillah. Azmi ni kira star in the making lah. InsyaAllah. Okay, so kepada semua, kalau hampa rasa ada nak tinggal apa-apa komen ataupun ucapan-ucapan yang membina kepada Azmi Aris, boleh tinggalkan di ruangan komen. Jangan lupa share video ni supaya semua fans Penang dapat tengok video ni. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe. Tekan butang loceng untuk notification. Kita akan jumpa lagi dalam segmen Bual Bicara DPP. Tapi ni segmen Bual Bicara DPP. Segmen analisis DPP akan berjalan seperti biasa. Lepas game final lawan Perak, kita akan keluarkan baliklah segmen tu. Dan time tu, Tun Teja akan buat comeback. Apa, jangan risau. Alright, saya rasa itu sahaja daripada saya pada hari ini. Sekian, terima kasih. Demi kebanggaan, demi Pulau Pinang. Bye-bye. Thank you.